بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah SWT. Dengan limpah kurnia serta sayang kepada Allah SWT, kita diberikan keizinan untuk hadir di rumah Allah. Dan dalam masa yang sama kita diberikan izin oleh Allah SWT untuk mendirikan solat dan terus bersama untuk berkongsi ilmu. Dan insya-Allah semoga apa yang dikongsikan memberi manfaat kepada kita dan dijadikan sebab-sebab untuk kita dipilih oleh Allah menjadi hamba yang Allah redha, diampunkan segala dosa kita dan dimasukkan kita dalam ke syurganya tanpa dihisab. Amin, Allahumma amin. Baik tuan-tuan, puan-puan, rahimani wa rahimakumullah. Allah SWT menjadikan kita dengan ada sebab. Di antara perkara yang Allah terangkan di dalam Al-Quran Karim adalah untuk kita diuji. Saya nak ajak terus kita kepada surah Al-Insan. Surah Al-Insan, surah yang ke-76. Al-Quran yang sama, muka surat 578. Lihat pada ayat yang kedua dan ketiga. Saya ulang sekali lagi. Surah Al-Insan, surah yang ke-76, muka surat 578, ayat yang kedua dan ketiga. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshaj nabtali faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu sabil imma syakiran wa imma kafura. Allah SWT berfirman, sungguhnya kami telah menciptakan manusia ini. Inna khalaqnal insan min nutfatin amshaj, daripada air mani yang bercampur. Yang mana tujuan Allah ciptakan kita ini, Allah kata nabtali, kami akan uji dia. Jadi untuk Allah uji kita dalam kehidupan kejadian kita ini, maka Allah kata faja'alnahu sami'an basira, maka Allah jadikan kita boleh mendengar dan boleh melihat. Bukan sekadar itu, Allah SWT juga beritahu, inna hadainahu sabil, sungguhnya kami telah hidayahkan kepada mereka jalan. Allah berikan kita, tunjukkan kita jalan yang benar, jalan yang salah, jalan yang lurus, jalan yang sesat. Jadi sekarang ini Allah uji kita dengan pendengaran yang kita ada, dengan penglihatan yang kita ada, dengan kitab yang Allah turunkan, dengan Rasul yang Allah utuskan,
imma syakiran wa imma kafura. Allah uji kita dalam untuk kita membuat pilihan. Sama ada kita nak menjadi hamba yang bersyukur atau menjadi hamba yang kufur. Sebab tu Allah kata inna hadainun najdain, kami telah hidayahkan mereka dua jalan. Jalan mensyukuri Allah, hamba yang bersyukur, atau hamba yang kufur. Waliyadzubillah. Semoga Allah SWT pelihara dan lindung kita. Jadi dalam Allah nak terangkan, dalam nak menguji kita ini, Allah beri kita pendengaran untuk mendengar ayat-ayat Allah, hadis-hadis baginda Rasulullah SAW, untuk mendengar nasihat-nasihat, untuk mendengar tunjuk ajar. Dan Allah berikan kita penglihatan untuk kita melihat bukti-bukti dari Allah, sama ada daripada Al-Quranul Karim maupun daripada As-Sunnah Rasulullah SAW, agar kita semua dapat buat pilihan kita sendiri. Sebab tu Allah pesan, saya nak ajak kita lihat di dalam Suratul Kahfi, surah yang ke-18. Surah Al-Kahfi, surah yang ke-18, ayat yang ke-29. Saya ulang sekali lagi. Surah Al-Kahfi, surah yang ke-18, ayat yang ke-29. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qul, dan katakanlah oleh Muhammad, al-haqqu min rabbikum, kebenaran itu adalah apa yang datang dari Tuhan kamu. Jadi kebenaran itu adalah daripada sumber wahyu. Faman syaa, siapa mahu, falyu'min, maka dia boleh pilih untuk beriman. Wa man syaa, siapa mahu, falyakfur, maka dia boleh pilih untuk kufur. Namun sekiranya kekufuran yang dipilih oleh seorang manusia, Allah kata inna a'tadna liz-zalimina nara, sungguhnya kami sediakan bagi orang yang zalim neraka. Jadi di sini ayat ini menerangkan kepada kita, kita sedang diuji. Allah ciptakan kita untuk diuji, dan ujian kita adalah pilihan, yang mana pilihan ini tuan-tuan, itu semuanya datang daripada hati-hati kita. Kita yang membuat keputusan, sama ada kita nak makan atau tak nak makan, nak duduk dengar kuliah atau nak tinggalkan, nak datang rumah Allah untuk mendirikan salat atau letakkan berbagai keuzuran. Itu semua pada hati kita. Hati kita buat keputusan untuk apa saja yang kita nak buat. Jadi kalaupun akal itu kata ini benar, ini datang dari Allah, ini datang daripada Rasulullah SAW, namun hati kata dia tak mau ikut, ya, maka dia takkan, itu tidak akan menjadi ikutan untuk dia. Kalaupun dikatakan ini datang daripada Allah, ini datang daripada baginda Rasulullah SAW, namun hati kata dia tak nak percaya, maka akal yang ada akan tunduk kepada hati tersebut.
Jadi hati kita memain peranan yang sangat penting dalam ujian kita di atas muka bumi ini untuk membuat pilihan. Ya. Terkadang kalau kita lihat, tuan-tuan, mungkin kita tuan-tuan pernah lalui perkara ini, ya. Kita tak suka kat seseorang, tapi dia cakap benda tu benda benar, benda betul. Tapi disebabkan hati tu tak suka dekat dia, kalaupun dia cakap benda benar, benda betul, dia tak akan terima. Ya, ini peranan hati. So sebab itu tuan-tuan, cuba saya nak ajak kita renungkan sedikit ayat yang biasa kita dengar. Bila kita baca dalam Al-Fatihah tu ada 3 jenis manusia. 3 jenis manusia yang Allah sebut dalam Al-Fatihah. 1, an'amta alaihim, orang yang Allah beri nikmat. 2, al-maghdubi alaihim, orang yang dimurkai. Dan yang 3 adalah ad-dallin, orang-orang yang sesat. So para ulama tafsir mengatakan tentang an'amta alaihim, mereka adalah nabi dan sahabat. Kemudian tafsiran kepada al-maghdubi alaihim itu adalah Yahudi. Kemudian ad-dallin, tafsiran kepada ad-dallin adalah Nasrani. Saya ulang sekali lagi, an'amta alaihim tafsirannya adalah nabi dan sahabat. Al-maghdubi alaihim, ini adalah tafsirannya adalah Yahudi. Ad-dallin, orang-orang yang sesat, adalah Nasrani. Saya nak ajak kita renungkan, fikirkan seketika. Nabi dan sahabat diutuskan mereka rasul. Para sahabat diutuskan rasul, diberikan kitab. Yahudi diutuskan rasul, diberikan kitab. Nasrani, sebagaimana imam kita baca tadi, berkisar tentang Yahudi dan Nasrani, ya, dalam 100 Shaf tadi. Nasrani juga diutuskan rasul, diberikan kitab. Para sahabat Nabi SAW diutuskan Nabi Muhammad SAW sebagai rasul, Quran sebagai kitab, dan Yahudi diutuskan Musa sebagai rasul, Taurat sebagai kitab, dan Nasrani diutuskan Isa alaihissalam sebagai rasul dan Injil sebagai kitab. Namun ketiganya mendapat perkara yang sama, rasul dan kitab, tetapi ketiganya mendapat kedudukan yang berbeza di sisi Allah. Ya, satu kelompok ini para nabi dan sahabat, Allah kata mereka adalah orang-orang yang mendapat nikmat. Kemudian Yahudi adalah orang yang dimurkai, dan Nasrani adalah orang-orang yang sesat. Jadi di sini tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah, kenapa mendapat perkara yang sama tetapi menatijahkan perkara yang berbeza di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Ini kita kena renungkan, ya. So untuk kesimpulan ini, sebelum saya masuk lain, kita renung juga di dalam awal surah Al-Baqarah. Di awal surah Al-Baqarah, pada ayat pertama dan sehingga ayat yang kelima, Allah menceritakan kepada kita tentang orang-orang yang berjaya. Sebagaimana kita tengok, lihat pada ayat yang kelima tersebut, wa ulaika humul muflihun,
Ini adalah orang yang berjaya. Kemudian Allah ceritakan kepada kita ayat ke-6 dan ke-7, yaitu berkaitan dengan orang kafir. Kemudian ayat ke-8 sehingga ke-20 itu berkaitan dengan orang munafik. So 3 juga jenis manusia yang Allah ceritakan kepada kita di awal surat Al-Baqarah. Namun kedudukan mereka berbeza sekali lagi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala terangkan kepada kita tentang orang kafir, punca dan sebab. Dan insya-Allah kita akan lihat juga punca dan sebabnya kenapa Yahudi menjadi orang dimurkai, Nasrani menjadi orang yang sesat. Ya. Pokok pangkalnya yang ringkasnya adalah hati. Sebab hati itulah yang membuat keputusan untuk membuat pilihan yang Allah uji mereka dengannya, yang Allah uji kita dengannya. Ya. Di dalam Al-Baqarah ayat 6 sampai 7 tersebut Allah SWT berfirman, Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sungguhnya orang kafir ini sama saja ke atas mereka, sama ada kamu beri peringatan atau engkau tak beri peringatan kepada mereka, mereka tak akan beriman. Allah beritahukan kepada kita sebab. Sebabnya Allah kata khatamallahu ala qulubihim. Orang kafir ni tak beriman sebab Allah telah menutup hati-hati mereka. Ya. Berkaitan dengan hati, wa ala sam'ihim. Allah telah tutup pendengaran mereka. Wa ala basarihim ghishawah. Dan pada penglihatan mereka terdapat hijab, tutupan untuk melihat kebenaran. Ini di antara perkara seawalnya saya beritahu tadi, bahawa kita Allah jadikan pendengaran, penglihatan, hati dan akal fikiran, dan Allah utuskan kita Rasul dan berikan kita kitab untuk kita diuji, untuk kita membuat pilihan dalam ujian ini. Tetapi kunci utamanya hati kita. So begitu juga orang munafik tadi, orang kafir, ayat 6 sampai 7. Lihat ayat 8. Allah kata wa minan nas, ada di antara manusia may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Mereka mengatakan bahawa mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat. Namun Allah menafikan keimanan mereka. Allah kata wa ma hum bimu'minin. Mereka tak beriman yang sebenarnya. Dan kenapa mereka tak beriman? Allah beritahu pada ayat yang ke-10, fi qulubihim marad. Dalam hati mereka, pada hati mereka tu ada penyakit. Fazadahumullahu marada. Maka Allah tambahkan penyakit mereka. Ya. Jadi ini di antara perkara yang saya ajak kita renungkan tentang hati-hati kita, tuan-tuan. Kita kena faham kita ni sedang diuji. So diuji untuk membuat pilihan, dan keputusan yang dibuat oleh kita adalah berdasarkan pada hati kita. Sebab tu Nabi SAW berpesan, ala inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala hiya al-qalb. Allah SWT berfirman, Nabi SAW bersabda, ala ketahuilah, inna fil jasadi mudghah, sesungguhnya dalam satu tubuh badan itu ada seketul daging.
idza salahat, apabila daging itu baik, salahal jasadu kulluh, seluruh tubuh badan dia akan jadi baik. Wa idza fasadat, apabila daging itu rosak, fasadal jasad kulluh, seluruh tubuh badannya akan menjadi rosak. Ala, ketahuilah, hiya al-qalb, itu adalah hati. Adakah Allah sengaja nak rosakkan hati kita, atau kita sendiri memilih untuk berpaling daripada ayat Allah, daripada petunjuk baginda Rasulullah? Sebab itu tadi dalam satu saf yang dibaca oleh imam kita tadi, ya, Allah SWT kata falamma zaghu, apabila mereka berpaling daripada petunjuk Allah, azaghallahu qulubahum, maka Allah palingkan hati-hati mereka. So hati-hati ini adalah satu perkara yang sangat penting. Sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa berdoa kepada Allah SWT, ya muqallibal qulub, wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tsabbit qalbi ala dinik, tetapkan hati aku di atas agama Engkau. Sebab itu Allah SWT berfirman, saya nak ajak kita lihat di dalam surah Ali Imran, surah yang ketiga, ayat yang ke-8, doa yang Allah ceritakan kepada kita, yang dibacakan, yang dipohon oleh Allah panggil sebagai ar-rasikhuna fil ilm, yaitu orang-orang yang mendalam ilmu dia. Dalam surah Ali Imran ayat yang ke-8, Allah menceritakan kepada kita, dan Allah rekodkan orang-orang yang berilmu ini berdoa kepada Allah untuk menjaga hati, agar hati senantiasa berada di atas petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Sebab hati ini berbolak-balik. Hati ini pembuat keputusan. Dan Allah SWT berfirman, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wahai Tuhan kami, janganlah Kau pesongkan hati kami setelah Engkau berikan kami hidayah. Innaka antal wahhab, sungguhnya Engkau Maha Pemberi. Tuan-tuan, puan-puan rahimani wa rahimakumullah, hafalah doa ini, amalkan selalu. Allah yang ajarkan kepada kita, sebab kita sangat memerlukan hati kita senantiasa berbolak-balik. Dan kita telah pun mendapat hidayah daripada Allah berupa petunjuk Al-Quran, dilahirkan daripada Islam, anak orang Islam, ya, keseluruhannya dididik dalam didikan Islam, hidup dalam masyarakat Islam. Namun ini boleh berubah, dan kita telah tengok melihat apa senario yang berlaku dalam masyarakat kita, dan pesankan juga dengan ahli keluarga kita, anak-anak kita, isteri kita, saudara mara kita, adik-beradik kita, tentang masalah hati yang membuat pilihan ini. Orang kafir menjadi kafir di atas pilihan mereka daripada hati mereka. Orang munafik menjadi munafik atas pilihan mereka daripada hati mereka. Begitu juga orang Yahudi dan Nasrani, mereka juga membuat pilihan itu di atas hati mereka. Saya nak ajak kita lihat
di dalam surah Al-Hadid, surah yang ke-57, ayat yang ke-16. Allah ceritakan kepada kita, muka surat 539, surah Al-Hadid, surah yang ke-57, ayat yang ke-16, muka surat 539. Allah berfirman, Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl fatala 'alaihimul amad faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Allah tanya kepada orang beriman, Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum. Apakah tak datang kepada orang beriman ini khusyuk hati-hati mereka? Allah tanya tentang hati-hati kita. Adakah kita khusyuk? Hati kita khusyuk ketika bila li zikrillah, untuk mengingati Allah SWT. Ketika kamu mengingati Allah SWT, ketika kamu berzikir, ketika kamu salat, hati kamu khusyuk atau tidak? Wa ma nazal minal haqq, hati kamu khusyuk atau tidak terhadap Al-Quran yang dibacakan kepada kamu, yang diajarkan kepada kamu, yang disampaikan kepada kamu, yang kamu dengar, yang kamu lihat. Dan Allah pesan orang beriman, wala yakunu kalladzina utul kitaba min qabl, kamu jangan jadi seperti orang yang diberi kitab sebelum kamu. Siapakah mereka? Yahudi, Nasrani. Jangan jadi seperti mereka. Kenapa? Fatala alaihimul amad, dalam masa tempoh yang panjang para ulama mengatakan bahawa mereka meninggalkan kitab. Mereka tak pedulikan kitab yang diturunkan kepada mereka. Mereka ubah ayat-ayat Allah, mereka tambah ayat-ayat Allah, mereka buang ayat-ayat Allah. Apa berlaku kepada mereka disebabkan ketidakpedulian mereka kepada kitab Allah SWT? Faqasat qulubuhum, hati mereka menjadi keras. Jadi di sini untuk saya nampakkan kepada kita, hati ini ada peranan bermain dengan, ada hubungan dengan Alkitab. Sejauh mana kita beri perhatian kepada kitab. Sebab itu tadi kita kata an'amta alaihim, sahabat Nabi, al-maghdubi alaihim itu Yahudi, ad-dallin itu Nasrani. Mereka diutuskan Rasul, diberikan kitab, ketiga-tiga mereka. Tapi persoalannya, kenapa mereka menjadi orang yang dimurkai? Kenapa mereka menjadi orang sesat? Di sinilah jawapan dia. Mereka menjadi begitu kerana mereka tidak mempedulikan kitab yang diberikan kepada mereka, yang diturunkan kepada mereka. Kita baru habis bulan Ramadan. Bila bulan Ramadan, bagi tahu kita syahrul Ramadan alladzi unzila fil Quran. Bulan Ramadan, dan bila Allah terangkan nak promosi dalam perkataan di dalam Al-Quran, hanya sekali, satu-satunya perkataan disebut Al-Quran Ramadan, itulah dia surah Al-Baqarah ayat 185 tersebut.
Itulah satu-satunya dan satu-satu perkataan, satu-satu ayat yang menyebut tentang perkataan Ramadan. Bila Allah nak promosikan, nak highlightkan Ramadan, syahrul Ramadan, Allah bukan highlightkan puasa. Allah terangkan kita tentang penurunan Al-Quran dan tugas dan fungsi Al-Quran itu diturunkan sebab ia ada kena mengena dengan hati kita. Hati kita perlu diikat dengan Al-Quran Al-Karim. Sebab tu Allah kata syahr Ramadan alladhi unzila fil Quran hudal linnas, petunjuk bagi manusia, wal bayyinati minal huda, dan sebagai penjelas kepada petunjuk, wal furqan, dan sebagai pembeza antara benar dan yang salah. Jadi kita dalam pilihan, diuji dengan pilihan, nak pilih yang mana, apa yang harus kita buat, kita dalam pilihan. So Allah kata tadi, kembali kepada ayat tadi kita sebut, surah Al-Hadid, setelah Allah ceritakan bahawa dalam masa tempoh yang panjang mereka tidak pedulikan kitab, maka hati-hati mereka menjadi keras. Itulah perkara yang menyebabkan kekerasan hati. Dan apa berlaku kepada mereka? Wa katsirun minhum fasiqun. Kekerasan hati itu yang menyebabkan ramai di antara mereka menjadi orang yang fasik. Jadi ini di antara perkara, ya, hati yang baik, kata Nabi tadi, akan memilih kebaikan. Macam mana dia nak tahu kebaikan? Pada pandangan si pencuri, mencuri itu satu kebaikan sebab dia dapat keuntungan dengan mencuri tersebut. Bila tidak dipandukan dengan Al-Quran, Al-Quran mengatakan mencuri itu satu kesalahan, satu dosa. Ya, jadi dekat sinilah peranan hati kita dengan Al-Quran itu sangat penting. Sebab itu tuan-tuan, kita tengok sekejap di dalam surah Al-Baqarah, bagaimanakah kekerasan hati itu, keadaan hati yang keras itu bagaimana, bagaimana kerasnya hati itu. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-74, Al-Quran yang sama, muka surat 11. Allah ceritakan kepada kita bagaimanakah hati-hati Yahudi. Allah ceritakan kepada kita bagaimana kekerasan hati tersebut. Allah kata summa qasat qulubukum min ba'di dzalik. Kemudian setelah itu hati kamu menjadi keras. Kekerasan hati kamu fahiyakal hijarah, ia seperti batu, au asyaddu qaswah, atau lebih keras daripada batu. Ini keadaan hati. Bagaimana hati itu keras? Kita sebut tadi, ya. Sebab tidak pedulikan kitab yang Allah berikan, yang Allah turunkan. Di antara perkara, jadi kemudian Allah kata lagi apa dia? Ya, au asyaddu qaswah, atau lebih keras daripada batu. Ini hati. Jadi di sini tuan-tuan,
kita boleh lihat, ya. Dan Allah terangkan pula, berbeza pula batu, sedangkan Allah kata pada wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar. Sedangkan sekeras-keras batu itu, ya, ada batu-batu itu yang mengalir sungai, air sungai daripada batu tersebut. Batu boleh memancarkan air, air boleh menembusi batu. Tetapi hati manusia tak boleh menembusi Al-Quran. Al-Quran tak boleh menembusi hati manusia. Nampak lembek, nampak lembut, tapi keras, lebih keras daripada batu. Ya. Dan Allah kata lagi apa dia? Wa inna minha lama yashaqqu fa yakhruju minhul ma' wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Allah perumpamakan batu dengan hati-hati kita, hati-hati manusia. Jadi hati ini main peranan yang penting, ya. Sebab itu kita kena ada minta dekat Allah. Allah ajarkan kita, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Minta. Tapi dalam masa yang sama kita kena ada usaha untuk memberikan pemerhatian kepada Al-Quran. Hati ini ingin kepada Al-Quran Karim. Sebagaimana Allah sebutkan, bila Allah sebutkan orang yang berjaya tadi di dalam surah Al-Baqarah yang awal, wa ulaika humul muflihun, benda pertama yang Allah ingatkan kepada manusia adalah zalikal kitabul la raiba fih hudal lil muttaqin. Ini syarat pertama nak jadi orang bertakwa. Pertama, tidak ragu kepada Al-Quran. Apa Allah kata? Sami'na wa ta'na. Dia tak ragu. Inilah kitab, tiada keraguan padanya. Dia yakin, dia tak ragu langsung. Hudal lil muttaqin. Al-Quran sekali lagi menjadi petunjuk bagi orang bertakwa. Senantiasa dia akan merujuk kepada Al-Quran untuk dia mencari kebenaran, untuk dia menuju kepada siratal mustaqim. Ini di antara perkara, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari rahimani wa rahimakumullah. So hati kita, dia terubat, dia terbaiki dengan perhubungan kita dengan Al-Quran. Bukan sekadar membaca, tetapi memahami dan mengamalkannya. Kalau kita tidak memahaminya, bagaimana kita nak mengikuti petunjuk Al-Quran? Jadi ini di antara perkara penting kesemua kita perlu memberikan perhatian. Sebab itu Allah ancam hati-hati yang tak ada keinginan untuk memahami Al-Quran. Allah ancam. Jom kita tengok surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat yang ke-179. Al-Quran yang sama, muka surat 174. Saya ulang. Surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat yang ke-179. Muka surat 174. Allah beritahu dekat kita, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun
la yasma'una biha ulaik kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, walaqad zara'na li jahannam, kami campakkan, kami sediakan bagi neraka jahanam itu kathir. Allah kata banyak, ramai. Siapa yang ramai itu? Minal jinni wal ins, dari kalangan jin dan manusia akan ramai-ramai yang akan berada dalam neraka. Kita pun tahu dalam hadis Nabi baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, menceritakan kepada kita tentang sebuah hadis kursi, ya, ketika zuriat Nabi Adam alaihissalam dikeluarkan, roh-roh zuriat Nabi Adam dikeluarkan, menisbahkan satu ahli syurga 999 ahli neraka. Bayangkan nisbah penisbahan ahli syurga dengan ahli neraka. Sebab tu Allah kata katsirun minal jinni wal ins. Tapi kita nak tahu kenapa, apa sebab. Allah bagi tahu, cuma kita ambil tahu atau tidak, ambil berat atau tidak. Allah kata lahum qulubun, Allah jadikan mereka ada hati, Allah beri mereka hati, tapi hati mereka tu la yafqahuna biha, tak ada keinginan untuk faham Al-Quran. Hati mereka tak ada keinginan, kemahuan untuk faham Al-Quran. Walahum a'yunun, Allah berikan mereka mata, la yubsiruna biha, mata mereka tu tidak melihat, tak ada keinginan mahu melihat ayat-ayat Allah. Walahum adhanun, Allah beri mereka telinga untuk mendengar, mata untuk melihat, tapi telinga mereka la yasma'una biha, telinga mereka tak ada kemahuan, keinginan untuk mendengar ayat-ayat Allah, penjelasan-penjelasan daripada Al-Quran. Dan Allah hina mereka, bukan sekadar mereka Allah ancam mereka, Allah hina mereka. Ulaik kal an'am, mereka itulah seperti binatang. Allah hina. Tuan-tuan, puan-puan, kalau orang panggil kita binatang, kita marah. Tapi Allah yang panggil disebabkan manusia tidak pedulikan kitab Allah. Sebab itulah Yahudi juga dihina seperti binatang, sebegitu juga Nasrani dihina seperti binatang. Dan Allah pesan tadi, jangan kamu jadi seperti Yahudi, Nasrani, jangan jadi seperti mereka. Wala yakunu kalladzina utul kitaba min qabl, jangan kamu jadi seperti mereka. Dan Allah kata lagi balhum adall, bahkan mereka lebih hina, lebih sesat daripada binatang. Kenapa? Ulaika humul ghafilun, mereka ini adalah orang yang lalai, tidak mempedulikan kitab Allah SWT. Jadi tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah, kitab Allah ini yang Allah turunkan pasti ada tujuan dan sebab. Dan di antara perkara, selain menjadi petunjuk untuk kita, ia menjadi pengobat hati-hati kita untuk menerima hidayah Allah. Jom kita lihat di dalam surah Yunus ayat yang ke-57, surah yang ke-10. Saya ulang, muka surat 215. Surah Yunus, surah yang ke-10, ayat yang ke-57, muka surat 215.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmah lil mu'minin." Wahai manusia, sungguhnya telah datang daripada Tuhan kamu pelajaran dan pengajaran daripada Al-Quranul Karim itu yang menjadi syifa'un lima fis sudur, penawar bagi hati-hati kamu, wa hudan wa rahmah, dan ia menjadi sebagai petunjuk dan juga sebagai rahmat lil mu'minin, bagi orang-orang beriman. Tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah, saya nak ajak kita renung, tadabbur sedikit ayat ini. Cuba perhatikan, Allah mula dengan perkataan manusia. Allah menyeru manusia, ya ayuhan nas. Bila sebut manusia, tak kira apa bangsa pun, dia adalah manusia. Tak kira warna kulit pun, dia adalah manusia. Tak kira pangkat atau darjat pun, dia adalah manusia. Tak kira umur pun, dia adalah manusia. Selagi dia bernama manusia, Allah panggil. Yang mana daripada manusia tersebut, tak kira agama pun, kafir, musyrik, munafik, muslim, mukmin, kalau dia manusia, Allah panggil. Yang mana menatijahkan di akhir kalam Allah tersebut, di dalam ayat tersebut, mukmin. Tengok, dimulakan dengan manusia, diakhiri dengan mukmin. So macam-macam boleh jadi, macam-macam orang ada kat situ, tetapi menatijahkan. Kalau kita go through perlahan-lahan, kita tengok ayat ini dan kita ikut rentetan tarkib atau susunan ayat-ayat ini, ya, insya-Allah kita akan menjadi orang yang mukmin. Pertama Allah sebut, lepas Allah kata panggil manusia, Allah kata qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Benda pertama Allah nak bagi tahu kepada kita, wahai manusia, sesungguhnya telah datang daripada Tuhan kamu pelajaran dan pengajaran daripada Al-Quranul Karim. Tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah, saya nak tanya, bagaimanakah kita boleh dapat pelajaran dan pengajaran? Kita membaca tanpa faham, dapat pelajaran pengajaran. Baca tapi tak faham, dapat pelajaran dan pengajaran. Boleh? Tak boleh. Antara perkara faktor untuk kita dapat pelajaran dan pengajaran ialah belajar. Datang kuliah, dengar. Mata buka Quran, tengok. Hati dan akal fikiran usahakan untuk faham. Bila kita ada usaha itu, mata kita lihat ayat Allah, telinga kita mendengar penjelasan-penjelasan, hati kita ada keinginan untuk memahami, maka ia akan menjadi syifa'ul lima fis sudur, penawar bagi hati-hati kamu, ubat bagi hati-hati kamu. Hati-hati kita, percayalah, terdapat pelbagai penyakit. Yang lebih dahsyat penyakit munafik, penyakit nifaq, penyakit kafir, kekafiran, nak lawan Tuhan. Ya, mensyirikkan Tuhan. Ini penyakit yang paling besar, merosakkan agama, mengatakan terhadap Allah, mengatakan terhadap Rasul. Hati ini akan terubat dengan Al-Quran. Allah yang ciptakan kita,
Allah tahu apa yang kita perlukan. Sebab itu Allah, kita dengar tadi orang munafik, Allah kata apa dia? Fi qulubihim marad, pada hati mereka tu ada penyakit. Macam mana nak ubat? Mulut mengatakan mereka beriman, tapi hati tak beriman. Apa ubat? Hantar pergi camp, obatnya Allah begitu, Al-Quran. Bila Al-Quran itu telah menjadi ubat untuk dia, syifa'un lima fi sudur, maka datanglah hidayah Allah SWT. Hudan, baru Allah sebut hudan. Hati itu kena dibaiki dahulu dengan Al-Quran, maka senanglah kita untuk menerima petunjuk Allah tersebut. Maka kita tidak akan ragu, sebagaimana Allah beritahu pada ayat awal dalam Al-Baqarah, dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Dia tak ragu kepada Al-Quran dan dia akan ikut petunjuk Al-Quran, sebab hati itu telah terubat. Bila datang ayat Al-Quran Al-Karim, dia akan kata sami'na wa ata'na, kami dengar, kami taat. Tapi kalau hati dia rosak, sebagaimana Allah ceritakan kita tentang Yahudi, sami'na wa asayna, kami dengar, kami lawan. Kami dengar ayat Allah, kami tentang. Kami dengar perkataan Rasul, kami lawan. Itu berlaku juga kepada iblis. Aba wastakbar, enggan taat, sombong. Itu semua berpunca daripada hati, hati yang rosak. Sebab itu, bila hati yang terbaiki, mudah untuk menerima hidayah, maka ia datang, Allah akan turunkan rahmat, kasih sayang Allah SWT kepada hamba tersebut, sehingga dia asalnya manusia. Belum tentu dia kafir, belum tentu dia Muslim. Tak kira apa warna dia, tak kira apa bangsa dia, tak kira apa bahasa dia, selagi mana dia memberi pemerhatian kepada Al-Quran, maka dia akan mendapat sumber-sumber ini, perkara-perkara ini. Jadi ini tuan-tuan, puan-puan, rahimani wa rahimakumullah. So Al-Quran itu satu benda yang penting. Al-Quran itulah penawar bagi hati kita. Al-Quran itulah petunjuk dari Allah. Al-Quran itulah pembeza antara benar dan yang salah. Kita hanya dapat mengenal Allah melalui Al-Quran. Kalau tanpa Al-Quran, bagaimana kita nak kenal Tuhan? Bukankah Allah kata qul huwallahu ahad? Macam mana kita tahu Allah tu Esa? Allah beritahu dia yang Esa. Macam mana kita kata Allah tu tempat kita meminta? Kita kata Allahus Samad. Macam mana kita tahu Tuhan itu tidak ada ibu, tidak ada ayah, tidak ada anak? Lam yalid wa lam yulad. Macam mana kita tahu Allah itu tidak boleh dibandingkan dengan sesuatu? Walam yakul lahu kufuwan ahad. Bukankah ini tauhid? Bukankah Al-Quran itu memperkenalkan kita Allah kepada kita, Tuhan yang menciptakan kita? Jadi tuan-tuan, puan-puan, rahimani wa rahimallah. Jadi dengan perkongsian bagi ini, saya harapkan kita semua dapat memberikan pemerhatian kepada Al-Quran Karim. Usahakanlah untuk diri kita dan keluarga kita. Usahakan, ajak, seru, fikirkan bagaimana nak usahakan perkara ini, untuk sehingga mereka, kita dan keluarga kita, dan terutama masyarakat kita seluruhnya, dapat memberikan pemerhatian kepada Al-Quran. Dan insya-Allah dengan semoga-moga itu, usaha kita itu akan menjadi sumber hidayah, sebagaimana baginda Rasulullah SAW setelah 23 tahun pengorbanan, hari ini umat Melayu dapat Islam. Pengorbanan baginda SAW bersama para sahabat
diturunkan wahyu Allah SWT 23 tahun. Itulah Al-Quran Al-Karim yang hari ini telah sampai kepada kita, dan semoga-moga Allah SWT memberi taufik dan hidayah. Wallahu ta'ala alam. Mungkin cukup sekali itu, semoga memberi manfaat untuk majlis kita tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. La liqa'akum insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini nak tulis? Rumah kau Ustaz. Baik.